nama dia. Tahu buah bidara, buku bidara. Dah besar dia dari kecil je kan. Every post. Okay lah, nak pergi tambah lagi pokok yang nak beli pasu. Lepas pasu ni kan warna dia tak sama, so nak sama kan dengan dia color. So nak tambah a few pokok lagi. Hello, selamat pagi. Hari ni I pergi lagi nursery dekat Kajang ni sebab I nak tambah lagi pokok. Kita tunjuk kat mana. Ni nurserynya. Kecil saja. Dada. Morning. Eh. Nak tambah pokok lagi lah. Ya. Lepas tu I nak beli pasu lagi. Nanti aku tak suka succulent no. Succulent tak. Oh, by the way, this is Irene. Irene kan? Yes. Ah, dia the owner dekat nursery ni. So, nursery ni dekat Kajang. Oh, thank you. I dah pergi sini lama dah. Daripada sebab I duduk Kajang dulu kan. So, selalu datang sini lah. Kecil je tapi dia banyak pokok. I nak cari pokok. Eh, macam tu. Pokok apa eh? Pokok. Herbs lagi apa yang you ada? Semalam I dah tanam. Cantik lah dia. Lagi pun fresh. Itu. Oh, wangi oh. Tapi yang yang boleh makan punya? Boleh. Ya. Buat itu ayam. Buat ayam dia sedap. Itu. Oh, lempak kata pangkit. Ah, sambung nyawa ada makan ya? Oh, macam apa bau dia. Kuat. Pokok sedap. Apa? Cina saya tahu. Eh, Cina panggil apa? Sucing. Sucing. Ayam masak apa? Sup? Oh, bukan. Itu ayam ayam leput mia. Oh, okey. Lepas letak itu jiri. Sedap bau okay. Dia. Bau dia sedap. Nanti saya cari Cina biar saya kasih tengok. Okey. Sedap dia punya bau daun dia. So dekat sini banyak pokok, cari je lah pokok apa yang nak. Kan? Dalam ni pun ada lagi. I nak cari pokok yang senang nak jaga. Sebab lepas tu yang herbs pun yang boleh dimakan, nak masak-masak senang. Jasmine. Wow, best. Pegaga. Ya. Bau dia macam apa tau? Exactly daun ketumbar. Daun ketumbar yang buat tom yam tu. Ni lah daun dia. Kuat gila bau. Tak tahu buka apa. Oh, bukan. Eh, semalam beri sudah satu. Mengapa Tama beri Thunderbox in the tiga warna? Tu lah. I nak beli satu lagi box. Lagi senang. Box yang macam semalam lah. Semalam I dah ambil berapa? Apakah itu? Satu box? Dua. I pakai dua paket. Dua. So siapa yang nak cari rose kat sini pak ni? Ni pun macam-macam rose ada. Rose harga dia dalam RM28 ni. Saya beli yang pokok ni lagi. Tapi saya ambil yang orange color. Selalu ada bunga ni. Yang merah kecil ni. Kecil mai di Thailand ni. Oh. Lagi pun dapat. Kalau berapa? Merah tengah orange campur satu dia nanti besar itu macam dia sudah penuh. Oh. Yang ni berapa satu pokok? 28. 28 yang merah kecil ni lah. Seperti lokal dia boleh kena panas pun boleh. Oh. Tapi itu wangi ya? Acuk. Ni. Bau dia. Itu tak wangi, itu. Oh ni. Nah, itu ada bau. Ni semua lokal punya lah ni. Ah, saya angkat lokal je sekarang.
Kamera ada. Sekejap saja orang dah berikan. Yalah. Tak, panas kan? Saya rasa macam nak beli pokok rose ni. Dia rose kecil je sebenarnya, tapi dia banyak. Irene kata dia sentiasa ada bunga ni. Sebab saya actually saya nak letak herb. So saya tak tahu nak letak apa. Sebab macam ni rosemary jarang guna. And then dia ada yang that deal. Itu cili padi. Saya dah beli dah semalam cili padi. But this one yang biasa punya, the one I beli semalam yang the purple one. Kau apa lagi nak tambah? Okay, mak tahu. Kok tu oh, guni tu. Oh, sana. Oh, guni lah. Oh, ni apa? Sisi pui ah? Ah, tu. Tiga. Kalau siapa yang nak tahu dekat mana nursery ni, dia dekat, this is the car wash dekat Kajang. Kejap, tu nampak tu Mbank. You google je Mbank Kajang, sebelah car wash ni. And then this is the nursery. Nama dia Luti Nursery. Tepi jalan ni there, Mbank. Senang je. Dia kecil tapi dia banyak gila pokok. Macam-macam pokok ada. Kan saya dah pergi sini since saya duduk Kajang last time 2005, 2006. Sini je lah saya duduk borong. Sebab kalau you guys nak pergi pergi mana tu, pergi Sungai Besi, Sungai Besi pula, Sungai Buloh tu kan macam jauh kan. Sini kalau daripada Cyber like 15-20 minutes. Like that lah. Okay, nak hentai jalan kejap. Dia suggest beli apa, tanam jasmine ni sebab bau dia kuat. Bau dia sedap. Mana? Sebab saya tak nak pokok besar-besar. Kecil-kecil saja. Dekat mana Irene you ambil? Hai Irene. Mana dia? Dekat mana pokok dia? Oh, yelah sebab saya lalu situ bau dia kuat. Sana pun saya ada keluar tapi tak ada. Bau. Oh. Lama tak dia nak bunga? Oh, cepat. Cepat eh? Cepat. Cepat berbunga. Bau dia kuat. Satu. Saya ingat lah. Yang ni, oh yang bukan. Selalu banyak bunga dia. Hey. Dia nak selalu potong. Aku tak tahu beli pokok apa. Main. Dah pening lah banyak sangat pokok. Ni kalau Syai ikut ni mampus. Kena berletih. Rose, this one. Sana dah. So I dah sampai rumah. Tadi I beli ni lah kan, cili padi and then this red small small red roses. Lepas tu ada this apa fig tree ni yang besar tu dekat I punya hall ada letak. And then this one daisy lah. But yang ni colour dia warna orange. Lepas tu saya singgah Jaya Grocer tadi yang nampak ni chive ni. So saya beli juga sebab saya nak tanam herbs ni, nak tanam dalam ni. So saya nak tambah dengan this one apa, cili padi kan. Yang semalam tu cili padi hijau, cili padi purple. Saya dah ambil dah, dia tak pedas sangat. This one pedas lah ni, cili padi kampung ni. So dalam planter box saya nak tanam cili padi ni. Lepas tu chive ni, herbs. Lepas tu ni daun sadri, daun sup ni. Tunggu then dia bercambah tu nanti saya boleh transfer kat dalam box tu. Lepas tu kunyit dengan
apa ni, bawang. So nanti boleh guna daun bawang kan. I tengok semalam YouTube tu, dia suggest buat macam gini. Rendam dalam sehari tu, letak air sikit, but you kena potong depan atas tu, so that nanti dia punya apa ni, dia punya pucuk tu senang nak tumbuh. Itulah projek untuk hari ni. So nak transfer this one, I nak letak kat toilet nanti. Sebab previously pokok mak kau, previously pokok apa ni, pokok ni apa nama dia ni, buah bidara ni letak kat tepi toilet tu kan. So macam biar dekat luar lah, dia cepat sikit besar. So nak gantikan, I letak fig ni. Fig ni pun nanti dia akan besar. So dah beli tanah tadi, lepas tu I tambah lagi tanah berapa pack. Lepas tu kalau untuk bunga, yang Miracle Glow ni bagus. Even untuk yang apa ni, tumbuhan daun hijau ni, macam last time pokok fig I ni kan nak mampus kan. I letak kat dalam, lepas tu daun dia semua dah coklat-coklat, lepas tu macam kering gila. And then I beli yang Miracle Glow ni, tapi yang untuk yang bukan untuk blooming, dia untuk ni lah, untuk daun tak apa semua. The same brand, bagus gila. So pokok tu daripada nak mati, saya tunjuk. Ha, daripada nak mati tu dah macam gini dah. Nampak tak? Besar. Ni pun ada letak paja juga, so dah tumbuh pucuk kat sini. Kat sini tak ada lagi. Ni pun tak ada. And then kat sini naik pucuk banyak, pucuk baru. Okay lah kan, daripada pokok tu nak mati dah okey dah. Kena pergi pada SHOS sebab tanah tak cukup. Ada lagi, I think I perlukan lagi 2 bag. 2 bag ni okey lah, just untuk tanam apa herbs tu. Sebaik jaya grow sedekat. Here I am dekat mana ni? It's hard for lagi sebab tanah tak cukup tadi, so I nak beli tanah lagi 3 bag. Mana? Yang ni pasir, dia campur dengan pasir tanah yang ni. I think dia yang ni kiku. And box hand ni tadi aku beli kat setengah je. I think yang ni 9.5 VG. Okay. Okay lah, lebih singkong ni. Sini ada high quality black soil. Okay, this one, I think this one okay. I cakap bagus untuk pokok tu this one lah. This brand. Tapi dia dah tak ada lah. Dah lama tak ada. Dia indoor plant punya. Kalau tu tak ada, then you boleh pakai yang ni. Yang ni pun I pernah pakai. Ni pun elok juga. So dia satu tutup tu untuk untuk pasu yang berapa diameter tak ada. Dia punya instruction kat belakang, boleh baca. Tapi I campur dengan air. I campur dengan air macam 1 liter untuk satu tutup ni. So I jirus sekali. So I tak payah jirus 2-3 kali kan, buat sekali ni. Okay juga. And this one, this tu harga dia harga 3 lebih. Kalau yang ni hari tu I beli macam 20 lebih hanya. Yang ni untuk bunga punya. And then kalau pokok you banyak kan that apa ni, yang kulat warna putih tu, I pakai mana eh hari tu? One of this lah, macam okey juga. Ni ke? No, I tak ingat. Tapi one of this mana eh, kalau I terjumpa lah kat sini. Not that one. Yang ni ke? Oh, this one. Yes, I beli yang ni hari tu. Okay. Sorry, this one ni. Ulat yang ni. So ni lah dia punya brand. Harga je RM21. Okay. Okay, settle dah. Garden. Cuma ni I tak tanam lagi apa ni, bawang. So I tengah kena tak bawang and then maybe daun sadri kot. So bunga-bunga semalam punya tu lah, bawang tu I tengah tunggu dia bercambar. Lepas tu daun sadri tu pun nanti masukkan dekat dia pasu tu dengan kulit.
Okey. Itu saja untuk minggu ni. Bye bye. So dia tengah masak daging masak selasi. So daging ni, lepas tu ada daun selasi tadi ambil, yang chili sikit. Lepas tu ada daun mint. Goreng saja. Daging tu ada marinade sosial tadi. I marinate dengan cayenne pepper, black pepper, garam dengan serbuk bawang putih. Itu saja. Saya masukkan sikit kecap manis. Lepas tu masukkan daun ambil dekat pokok tadi. Beza nampak dulu boleh. Dah siap. Ayam masak black pepper dengan ayam pula. Daging masak black pepper dengan daun basil dan mint. Itu je.